Selamat sejahtera murid-murid, berjumpa kembali. Pada episod kali ini, kita akan membincangkan topik keadaan bahan. Lihat kepada gambar yang dipaparkan pada skrin. Cuba murid-murid namakan setiap bahan tersebut. Ya, ini ialah ais. Gambar ini ialah air. Ini pula ialah steam. Bahan-bahan yang murid-murid lihat tadi sebenarnya berasal dari bahan yang sama. Tetapi wujud dalam tiga keadaan, iaitu pepejal, cecair dan gas. Ais yang murid-murid lihat tadi berada dalam keadaan pepejal. Jika kita panaskan ais itu akan lebur dan menjadi cecair. Apabila air itu dipanaskan lagi, air itu akan mendidih menjadi gas. Murid-murid, mari kita lihat kepada bahan-bahan berikut. Cuba murid-murid namakan bahan-bahan tersebut. Ya, bahan-bahan ini ialah buku, pen, kapur, gelas dan sudu. Apakah bahan-bahan ini? Pepejal, cecair, gas. Ya, semua bahan ini dalam keadaan pepejal. Dengan itu, bolehlah kita mengatakan bahawa semua bahan pepejal ini mempunyai sifat-sifat berikut. Mempunyai bentuk tetap. Isi padu yang tertentu dan tetap. Mempunyai jisim. Tidak dapat dimampatkan. Tidak dapat dituang. Murid-murid, mari kita lihat kepada bahan-bahan ini pula. Cuba murid-murid namakan bahan-bahan ini. Ya, bahan-bahan ini ialah air, minyak masak, kicap, sirap dan petrol. Sekarang, cuba murid-murid teka apakah keadaan bahan-bahan ini. Pepejal, cecair atau gas.
Ya, semua bahan-bahan ini dalam keadaan cecair. Semua bahan cecair ini mempunyai sifat-sifat berikut. Boleh mengalir. Tidak mempunyai bentuk yang tetap. Sebaliknya, cecair mengambil bentuk bekas yang diisinya. Mempunyai isi padu yang tetap. Mempunyai berat. Murid-murid, kita telah membincangkan dua jenis keadaan bahan. Jenis yang ketiga akan kita bincangkan pada episod seterusnya. Akhir kata, sehingga kita berjumpa lagi. Selamat maju jaya.